Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada pelajaran hari ini, okey, pada hari ini cikgu akan terangkan, okey, subtopik kita yang seterusnya dalam bab 9, iaitu polimer, 9.3, iaitu polimer. Okey, sebenarnya apakah itu polimer? Okey. Polimer ni ialah molekul besar berbentuk rantai yang terdiri daripada gabungan unit kecil. Gitu ya. Okey, maksudnya ada yang dia berbentuk rantaian eh. Okey, jadi apakah itu monomer? Okey, monomer ni ialah unit asas atau unit kecil bagi rantai polimer. Maksudnya dalam polimer tu ada monomer ya. Okey, polimer ni terdiri daripada dua bahagian iaitu polimer semula jadi dan polimer sintetik. Okey, apakah polimer semula jadi? Polimer semula jadi ialah polimer yang wujud secara semula jadi. Contohnya sumber daripada haiwan dan tumbuhan. Itu semula jadilah. Okey, apakah polimer sintetik? Polimer sintetik ialah polimer buatan manusia yang menggunakan bahan kimia. Maksudnya, okey, cikgu tunjukkan contoh-contoh bagi polimer semula jadi. Okey, getah asli. Okey, apa yang terkandung di dalam polimer ini? Tadi cikgu kata monomer kan? Okey, monomer bagi kanji ialah glukosa. Okey, kegunaannya ialah untuk memberi tenaga. Okey, manakala protein monomernya, maksudnya kandungan dia lah. Kandungan protein ni ialah asid amino. Okey, kegunaannya untuk apa? Untuk membina sel dan tisu badan. Okey, yang seterusnya yang ketiga, polimer semula jadi ialah getah asli. Apa yang terkandung di dalamnya ialah monomer iaitu isoprene. Okey. Okey, tujuannya ialah untuk okey, kegunaannya untuk membuat produk berasaskan getah. Okey, jadi ini adalah tiga contoh polimer semula jadi yang awak kena tahu. Ya, objektif kita sekurang-kurangnya awak kena tahu tiga polimer ya semula jadi. Okey, bagaimana polimer sintetik. Okey. Okey. Ada kawan masuk. Okey. Okey, sintetik ya. Polimer sintetik di mana okey, maksudnya buatan manusia tadi ya. Okey, contohnya polietena. Okey. Monomernya ialah etena. Okey, kegunaannya ialah untuk membuat botol plastik, beg plastik, baldi. Okey, kata kunci dekat sini ialah etena ya. Okey, kemudian polimer sintetik yang kedua ialah polistirena. Polistirena ya. Okey, monomer iaitu kandungan asasnya ialah stirena. Kemudian kegunaannya ialah untuk membuat bekas pembungkusan peralatan elektrik. Okey, seterusnya perspex. Perspex ni okey, monomer iaitu kandungan asasnya ialah metil metakrilat. Okey, kegunaannya ialah untuk seterusnya polimer sintetik yang seterusnya ialah getah sintetik. Ialah monomernya ialah neoprena. Okey, kegunaannya ialah membuat sarung tangan, tayar kereta dan tapak kasut. Okey, mari kita tengok latihan prestasi TP1 eh. Apakah soalan-soalan yang sering ditanya okey tentang polimer ini ya. Okey. Yang pertama, apakah itu polimer? Dia kadang-kadang ditanya yang basic. Ni TP1 ya. Molekul besar berbentuk rantai yang terdiri daripada gabungan unit kecil. Molekul besar okey, kata kunci berbentuk rantai yang terdiri daripada gabungan unit kecil. Apakah itu monomer? Monomer ialah unit asas atau unit kecil bagi rantai
polimer. Maksudnya monomer ni dia gabung-gabung-gabung, dia membentuk polimer lah. Ya, okey, nyatakan dua jenis polimer. Okey, bandingkan polimer semula jadi dengan polimer sintetik. Polimer semula jadi ni dia wujud secara semula jadi daripada sumber haiwan atau tumbuhan. Manakala polimer sintetik ialah buatan manusia menggunakan bahan kimia. Okey, jadi kata kunci polimer semula jadi dekat sini ialah sumbernya ialah haiwan atau tumbuhan. Okey, manakala kata kunci bagi polimer sintetik ni ialah buatan manusia. Okey, dan menggunakan bahan kimia. Jadi maksudnya kalau awak dengar je apa itu polimer sintetik, maksudnya itu ialah buatan manusia yang menggunakan bahan kimia. Okey, yang kelima, nyatakan monomer bagi getah asli dengan getah sintetik. Nyatakan monomer, monomer bagi getah asli dengan getah sintetik. Maksudnya awak kena bandingkan dua ni. Okey, monomer bagi getah asli ialah isoprene, manakala monomer bagi getah sintetik ialah kalau yang asli, kalau yang sintetik neo, ya. Okey, seterusnya nyatakan polimer yang menghasilkan tingkap kapal terbang. Okey, jawapannya ialah perspek. Ingat selalu juga kan kita dengarkan perspek. Okey, jadi itu ialah polimer yang menghasilkan tingkap kapal terbang. Okey, sebenarnya macam manakah proses pempolimeran? Kan first time dengar pempolimeran dan penyah polimeran. Maksudnya macam mana kita nak mempolimerkan dia ataupun penyah. Penyah tu maksudnya kita nak macam pisahkanlah, ya. Okey, jadi polimer ni dihasilkan melalui proses pempolimeran. Okey, apakah itu proses pempolimeran? Ialah proses pencantuman, dicantum monomer melalui pembentuk besar berbentuk rantai. Jadi dia nak cantum tu, nak jadikan dia besar, melekat besar dan berbentuk rantai. Okey, kata kunci ya, cikgu bolkan dekat sini. Okey, kemudian apakah itu penyah polimeran? Penyah polimeran ni ialah proses apabila molekul polimer berbentuk rantai dipisahkan kepada monomer-monomernya melalui tindak balas kimia. Maksudnya kita nak pisahkan dia, tapi melalui tindak balas kimia. Okey, dekat sini kita nampak ya. Ni gambar rajah ni, kita boleh nampak dengan lagi jelas lah. Okey, kedua-dua proses tersebut diwakilkan dengan grafik berikut. Ya, dengan grafik ni kita boleh nampak dengan jelas bagaimana pempolimeran dan penyah polimeran. Okey, yang tadi cikgu cakap monomer kan? Okey, monomer sini. Okey, bila kita buat pempolimeran, proses pencantuman tu makan polimer. Okey, macam mana dia mesti melalui ikatan kimia, pembentukan ikatan kimia lah. Okey, yang garis-garis ni ikatan kimia, dia menunjukkan ikatan kimia. So macam mana kita nak nyahkan semula penyah polimeran? So kita semulakan bila penyah polimeran dia jadi balik semula kepada monomer. Okey. Seterusnya, pempolimeran ni yang melibatkan monomer jenis yang sama dengan pemecahan ikatan ganda dua menjadi ikatan ganda tunggal dikenali sebagai pempolimeran penambahan. Okey, contohnya ya. Okey. Ni dapat kimia ni. Okey. Fokus sikit lah. Ya. Yeah. Okey, contohnya polietena ni ialah salah satu contoh polimer yang dihasilkan melalui proses pempolimeran penambahan daripada monomernya iaitu etena. Okey. Ini nampak tak yang tanda tambah dekat sini? Tanda tambah, tanda sama dengan kan? Ada dua, itu kita katakan ikatan ganda dua. Okey, bila kita nak ni pempolimeran penambahan, okey, kita buat macam ni.
Masa ni yang apa kurungkan semua ni. Okey, kurungkan kedua-dua ni. Okey, yang ni dah jadi satu. Okey, yang ni jadi macam ni dan kita gunakan any. Any merujuk kepada bilangan ulangan. Maksudnya yang ni tadi kita nak buat macam ni tapi ni ulangan dia lah. Okey, maksudnya polietena polimer yang mempunyai ikatan tunggal. Yang satu ni dah jadi satu ni kan yang ni. Yang sama dengan ni tadi dia dah jadi satu itu maksudnya ikatan tunggal. Okey, yang ini ikatan ganda dua. Kalau ada tanda sama dengan macam ni. Ya. Yeah? Okey. Jadi macam mana dia kata grafik yang menunjukkan yang tambah dua apa sama dengan macam ni ikatan ganda dua. Ikatan ganda dua. Okey, so kita nak jadi pempolimeran penambahan, awak kena buat macam ni. Ni ikatan tunggal tadi ya. Ni ikatan tunggal. Kimia ya. Okey, tak apa. Kita belajar slow-slow. Okey, jadi apakah yang dimasukkan dengan polimer? Ni soalan tipi satu. Ya, jadi dia ulang balik. Molekul besar membentuk rantai yang terdiri daripada gabungan unit kecil. Okey, monomer sama juga yang tadilah. Okey, jadi soalan yang seterusnya tadi. Okey, okey. Ni nampak ni yang kelima. Macam mana nyatakan P dan Q yang terlibat dalam dalam pembuatan polimer di bawah. Okey, so dia nak jadikan ni P, Q. Okey, P ni ialah pempolimeran. Ni. Dia nak jadi dia ikatan yang besar apa banyak ni kan. Yeah. Okey, jadi ini adalah grafik dia ya. Yeah. Okey, yang keenam, pempolimeran yang melibatkan pemecahan ikatan ganda dua menjadi ikatan ganda tunggal. Dikenali sebagai proses penambahan pempolimeran ya. Okey, lukiskan penambahan bagi monomer di bawah. Okey, ni. Jawapannya ni ya. Ini ialah monomer. Okey, kalau ada tanda sama macam ni, dua ni, kita katakan ikatan ganda dua ya yang cikgu cakap tadi. Okey, macam mana dia kalau kita ni ikatan tunggal, kita boleh tukar. Awak boleh tukar macam ni, ni satu je, ini si satu tetapi ada awak kena kurungkan dia. Lepas tu awak kena tambahkan N di sini ya. Okey, seterusnya kalau ada soalan objektif. Okey, soalan objektif kita. Okey, kalau dalam apa kertas satu ya, kertas satu mungkin dia tanya macam inilah soalan-soalan dalam bab ini. Raja satu menunjukkan suatu proses P dalam penghasilan bahan sintetik. Okey. Apakah proses P? Okey, kalau awak nampak macam ni jangan panik ya. Okey, sebabnya awak dah ingat. Okey, dah apa? Teringat balik apa yang cikgu cakap, ini ialah proses pempolimeran. Dia jadi macam ni, ni awak nampak dia CCH ni, bila awak banyak kan, awak pecah-pecah macam ni, dia sebenarnya ialah pempolimeran. Okey, antara padanan monomer dan polimer berikut yang manakah benar? Okey, jadi awak kena ingat tadilah. Okey, kalau isoprene, itu ialah polimernya ialah getah asli. Ya, yang betul lah. Ya, yang lain tu bukan ya. Okey, maklumat berikut menunjukkan proses pembentukan metil metakrilat daripada okay, perspek ni bila kita panaskan dia menjadi metil metakrilat. Okey, apakah proses tersebut? Bila kita panaskan maksudnya kita dah apa nyahkan kan. Okey, dia ialah penyah polimeran ya. Okey. Polimer manakah yang boleh digunakan untuk menggantikan kaca dalam industri? Okey, itu ialah perspek. Perspek ni kita boleh gantikan kaca ya. Okey. Apakah ciri getah asli? Getah asli ni cirinya ialah elastik. Ya, cirinya. Okey,
Maklumat berikut menunjukkan ciri-ciri sejenis polimer. Ya, tahan haba, kenyal, menyerap hentakan. Okey, apakah polimer itu? Kalau ada perkataan kenyal dekat sini atau menyerap hentakan, itu kata kuncilah. Kata kuncinya mestilah, okey, menunjukkan itu ialah. Okey, apakah ciri getah sintetik? Cirinya ialah dia ketahanan haba yang tinggi, ya. Okey, jadi kita nak masuk ke bab yang seterusnya, iaitu subtopik, ya. Okey, subtopik yang seterusnya iaitu getah, ya. Okey, getah. Okey, setakat ni ada persoalan tak? Boleh ikut ya apa yang cikgu cakapkan. Okey ya. Alright, sekejap ya. Telegram cikgu ni tak respon. Okey. Alright, kita teruskan. Okey, jika tak ada masalah. Okey, getah ya, getah. Susu getah asli, okey, juga dikenali sebagai latex. Mungkin awak selalu dengar lah. Latex kan? Dia apa? Selalulah ya, familiar kan bagi kita ya. Okey, getah ni. Okey. Sebagai latex yang didapati selepas pokok getah ditoreh. Kita kena toreh dululah pokok getah ni, barulah kita dapatkan susu getah asli iaitu latex. Okey. Latex ni merupakan polimer semula jadi. Jadi apakah ciri-ciri getah asli? Okey. Mari kita tengok ya. Ciri-ciri getah asli ni dia kenyal, lembut, ya, tidak tahan haba, tak tahan haba ya. Okey, dia penebat elektrik yang baik. Tetapi dia tidak telap udara. Okey, bagaimanakah latex ini dapat kekal dalam bentuk cecair? Okey, di dalam latex terdapat molekul-molekul getah berbentuk rantai yang diselaputi oleh satu lapisan membran protein dilingi permukaan luar membran. Okey, hal ini akan menyebabkan molekul getah menolak antara satu sama lain dan menyebabkan latex kekal dalam bentuk cecair. Macam ni. Ini cikgu buatkan dalam bentuk grafik di mana. Okey, ni dalam ni ialah molekul getah. Okey, dekat luar ni ada cas-cas negatif. Ni berlaku penolakan . Okey. Jadi dia kata tindakan asid terhadap latex. Apabila asid ditambahkan ke dalam latex, ion-ion hidrogen yang bercas positif daripada asid akan menetralkan gas-gas negatif pada permukaan membran protein. Okey, maka tanpa cas-cas negatif tersebut, molekul getah akan berlanggar antara satu sama lain sehingga menyebabkan membran protein tersebut pecah. Okey. Okey, rantai polimer getah akan keluar dan berbelit sehingga membentuk gumpalan pepejal. Okey, macam ni. Mos keliling dia kan? Okey. Sekarang ni bila kita tambahkan asid tadi, dia jadi macam ni. Dia macam ni, lepas tu membran protein tu akan pecah. Dia pecah. Lepas tu polimer getah ni akan terkumpal lah. Ni sebab ni dah ada dah. Positif dan negatif di luar dia ya. Okey. Jadi tindakan alkali terhadap latex, apabila alkali pula ditambahkan ke atas latex, ion-ion hidroksida ni daripada alkali akan bersifat negatif. Membran protein bagi molekul getah juga masih bersifat negatif. Maka cas-cas negatif kekal pada membran protein dan molekul getah tetap menolak antara satu sama lain dan tidak melanggar, seterusnya kekal dalam bentuk cecair ya. Okey, jadi awak rujukkan rujuk rajah 4.1 ya. Jadi tindakan asid daripada bakteria ni yang terdedah kepada udara
digunakan tanpa ditambah asid, lama-lama latex tu akan menggumpal dan juga akibat tindakan bakteria menghasilkan asid. Ha, dia menggumpal lah ya. Jadi asid tersebut akan menetralkan membran protein molekul getah dan menyebabkan molekul akan berlanggar dan membran akan pecah. Ha, ya. Jadi rantai polimer getah akan keluar dan terbeli sehinggalah membentuk gumpalan berpecah lah, rujuk rajah yang 4.2 tadi ya. Okey, jadi ini cikgu nak tunjukkan aktiviti 9.4 di mana tindakan asid alkali terhadap latex. Jadi tujuan aktiviti kita, ini contoh ya, contoh aktiviti yang kita selalu atau sering buat, okey, di dalam okey makmal ya. Nak tunjukkan okey untuk mengkaji kesan asid dan alkali terhadap latex. Okey, bahan kita pada asid etanoik dan larutan amonia. Asid dan alkali lah, ni larutan amonia ni alkali ya. Okey. Kemudian kita sediakan beaker, penitis dan rok kaca. Okey, gambar rajahnya adalah seperti ini di bawah. Okey. Prosedurnya ialah 3 beaker dilabel ya, dilabel sebagai P, Q dan R. Kemudian dimasukkan 20 ml latex ke dalam beaker tersebut. Okey, masukkan. Okey, masukkan ke dalam beaker. Okey, kemudian awak titiskan 10 titis asid etanoik ke dalam beaker P dan kacau. Maksudnya macam ni. Ya, kacau ya. Lepas titiskan asid. Kemudian titiskan 10 larutan amonia ke dalam beaker Q dan kacaukan. Sama juga. Okey. Tapi biarkan beaker R tanpa ditambah asid atau alkali. Catatkan pemerhatian. Okey. Maksudnya macam ni lah. Okey. Jadi sama lah, kena sama eh. 20 ml, 20 ml. Okey. Yang pertama ni P, awak titiskan 10 asid etanoik. Okey, kalau Q ni awak titiskan 10 amonia, titis amonia ya. Okey, jadi kedua-dua ni awak kacau. Okey, yang satu ni yang satu tu awak tinggalkan ya. Ni R ni dikatakan. Okey, R ni jangan tambah apa-apa. Itu sebagai kawalan lah. Okey, jadi beaker PQR ni, okey, pemerhatiannya ialah latex akan menggumpal P ni. P tadi awak tambah asid kan. Okey, dia menggumpal. Okey, kalau Q tu yang ni. Alkali kan. Okey, latex kekal dalam bentuk cecair. Dia tak jadi apalah, dia bentuk cecair tu. Okey, tapi R ni dia menggumpal juga walaupun awak tak letak apa-apa. Sebenarnya ingat tak tadi? Ingat tak? Okey, langkah berjaga-jaga. Pastikan memakai sarung tangan tadi yang apa sebelum ni yang cikgu cakapkan. Walaupun awak biarkan latex itu getah itu terbiar je tanpa awak masukkan asid, okay, dia akan menggumpal juga disebabkan oleh ada bakteria yang atas ni tadi cikgu sebutkan tadi, yang ni bakteria semula jadi kan, ni. Dia kata tindakan bakteria, okey, tindakan asid jika awak dedahkan pada udara walaupun awak tak tambahkan asid, jika lama kelamaan latex itu akan menggumpal akibat tindakan bakteria yang menghasilkan asid. Bakteria masih boleh. Ya, macam tu. Itu maksudnya tadi bila awak tengok dekat eksperimen ni, dia menggumpal juga P dan Q. Ya, sebab ni tindakan bakteria. Okey. Jadi dia kata macam itulah ya, itu adalah antara aktiviti ringkas lah. Asid dan alkali terhadap latex tadi ya. Okey, seterusnya ni ialah latihan prestasi kemahiran proses sains. Okey, di mana rajah ni 3.1 dan 3.2 ni menunjukkan eksperimen. Okay, yang pertama ni untuk mengkaji kesan cuka dan larutan amonia ke atas latex. Okey, 3.2 ni
menunjukkan eksperimen untuk mengkaji keputusannya selepas kita biarkan selama 30 minit. Macam tu ya. Okey. Jadi vanillin, vanillin ni cuka lah. Okey, yang pertama kita masukkan cuka. Cuka ni asid kan. Okey. Jadi dia jadi macam ni. Menggumpal ya. Okey, kalau ni amonia ni dia tak jadi apa. Dia masih jadi macam latex di asalnya. Okey, jadi dia nak tuliskan satu pemerhatian daripada keputusan eksperimen ini. Maka dia kata cair jika ditambah dengan larutan amonia alkali. Ya. Amonia tu alkali. Jadi dia kata, nyatakan satu inference berdasarkan pemerhatian di atas. Inference ni ialah asid akan menggumpalkan latex manakala alkali akan mengekalkan keadaan cecair latex. Okey. Seterusnya. Okey, jika ada eksperimen ni, okey. Jadi dia kata nyatakan pemboleh ubah berikut yang dimanipulasi, yang kita ubah-ubah di sini, mestilah cuka dan larutan amonia. Satu ada cuka, satu ada larutan amonia. Maksudnya macam tu. Itulah yang kita manipulasi di sini ya. Okey, yang bergerak balas, maksudnya keadaan latex selepas itu ya. Selepas 30 minit tu. Jadi kak, itu ialah yang bergerak balas. Okey, apa yang kita samakan dekat sini? Yang kita malarkan, maksudnya pemboleh ubah yang dimalarkan, iaitu isi padu latex. Ah 20 ml 1 10 kan. Jadi mesti sama ya untuk jadikan dia dimalarkan ya, isi padu latex. Okey. Seterusnya, nyatakan satu hipotesis bagi eksperimen. Okey. Selalu cikgu sebut ya, hipotesis ni ialah ramalan awal. Ya, ramalan awal bagi sesuatu eksperimen ni. Jadi, ramalan awal bagi eksperimen ini ialah asid akan menggumpalkan latex manakala alkali akan mengekalkan keadaan cecair latex. Ya, macam tu ya. Jadi, ini ramalan awal kita. Jadi, nyatakan definisi secara operasi bagi asid. Jadi dia kata, dia cakap asid ialah bahan yang menyebabkan latex tergumpal ya. Okey, bagaimanakah untuk mencairkan semula latex? Kita meletakkan larutan amonia atau alkali ke dalam gumpalan latex. Okey, aktiviti yang seterusnya. Okey, di mana menunjukkan susunan radas bagi mengkaji kesan asid dan alkali terhadap latex. Okey. Ni latex saja. Kita mula pada pukul 9 pagi. Okey, dan kita tamat pada pukul 4 petang. Okey, kita tengok hasilnya. Okey. Ni maksudnya kita ada 3 eksperimen di sini. Okey. Jadi dia kata nampak ya, eksperimen 1 pukul 9 ni latex saja. Eksperimen 2, okey, pukul 9 juga latex campur asid etanoid. Ada asid lah. Okey, eksperimen yang ketiga, okey, pukul 9 pagi juga latex campur larutan amonia, iaitu alkali lah, larutan amonia ni alkali. Okey, jadi apabila tamat pada pukul 4, ini pukul 4, latex ni menggumpal. Yang biasa je, yang awak dedahkan je pada udara, dia menggumpal. Okey, yang kedua, gumpal. Ini lama sikit lah, maksudnya pukul 4 petang baru nak nampak dia menggumpal. Yang ini 5 minit je dia dah menggumpal lah, cepat lah maksudnya ya. Okey, seterusnya yang ni pukul 4 tak menggumpal pun. Sampai kesudah tak menggumpal lah, maksudnya macam tu lah. Yang campur akali tadi. Jadi maksudnya dia tak bagilah ya latex ni menggumpal akali ni. Okey, boleh nampak kalau kalau asid ni cepat je, 5 minit je dah boleh nampak dia menggumpal ya. Macam tu. Jadi dia kata berdasarkan eksperimen 2, okey, nyatakan satu pemerhatian daripada eksperimen ini. Jadi apakah pemerhatian yang boleh kita lihat ya. Jadi dia kata latex ni
Okey, latex ni menggumpal apabila ditambah larutan asid etanoik dengan lebih cepat. Ya. Daripada pemerhatian ini, asid dapat menggumpalkan latex. Inference lah. Ya. Okey, lepas tu dia nak mesti tahu, awak kena tahu apakah ataupun kena boleh memberikan boleh ubah dimanipulasi, bergerak balas dan dimalarkan. Ya, penting ya. Okey, jadi kalau yang kita ubah-ubah dimanipulasi lah maksudnya dekat sini yang kita ubah-ubah ya, iaitu larutan amonia dan larutan asid etanoid ya. Okey, seterusnya pemboleh ubah yang bergerak balas dekat sini ialah keadaan latex ya, keadaan latex. Okey. Okey, seterusnya pemboleh ubah yang dimalarkan isi padu latex. Mesti sama eh, cikgu cakap dengan tadi mesti sama. Jadi adil semua ya. Okey. Jadi dia kata nyatakan satu hipotesis bagi eksperimen di atas. Okey, hipotesisnya ialah asid akan menggumpal latex. Okey. Okey, jadi definisi bagi operasi secara operasi bagi alkali dalam eksperimen ini iaitu alkali ialah bahan yang menyebabkan latex tidak menggumpal. Ha, latex eh. Okey, getah tadi. Okey, ini ialah okey bahagian C eksperimen yang soalan yang selalu ditanya. Di bahagian C. Jadi dia bagi awak okey kaji pernyataan berikut. Okey, susu getah menggumpal jika ditambah dengan asid manakala kekal cecair jika ditambah larutan alkali. Jadi dia kata anda diberikan latex, penitis, rok kaca dan radas lain. Cadangkan hal satu hipotesis bagi menyiasat pernyataan di atas. Jadi hipotesisnya ialah hipotesisnya ramalan awal. Jadi asid akan menggumpal latex manakala alkali akan mengekalkan keadaan cecair latex. Okey. Jadi dia kata D5A ni berdasarkan kriteria berikut. Ya. Maksudnya kertas dua ni bukan calang-calang. Orang kata bukan simple je soalannya, soalannya macam ni. Dia nak awak huraikan satu eksperimen. Bayangkan awak ya, kalau kita tak betul-betul memang tak boleh lah. Kalau kita tak ingat ataupun kita tak pernah buat soalan macam ni, memang kita tak tahu. Sebab dia nak huraikan satu eksperimen untuk menguji menguji apa yang awak cakap ni. Ya, maksudnya kena ingat lah tujuan eksperimen iaitu untuk menguji kesan asid dan alkali terhadap latex atau susu getah. Okey, kemudian nak kena pasti pemboleh ubah, awak mesti nyatakan ni. Mestinya ada tujuan. Mesti ada pemboleh ubah, tiga pemboleh ubah ni. Okey, mesti ada senarai radas dan bahan. Okey, pemboleh ubah dimanipulasi, awak kata larutan keadaan latex selepas 30 minit. Okey, pemboleh ubah yang dimalarkan ialah isi padu latex. Okey. Jadi seterusnya yang ketiga awak kena ingat senaraikan radas tambahan. Okey, beaker, susu getah, penitis, larutan cuka, larutan amonia, penitis dan rok kaca. Okey, prosedur, prosedur pun mesti awak kena ingat juga. Prosedur dan kaedah. Okey, awak tukar ayat ni lah kepada ayat prosedur. 100 ml latex dimasukkan ke dalam beaker A dan B. Yang kedua, 10 penitis larutan cuka diletakkan ke dalam bika A manakala 10 penitis larutan amonia diletakkan atau dimasukkan ke dalam bika B. Okey. Yang ketiga, campuran dikacau ke dalam kedua-dua bika. Okey, kacau kedua-dua campuran itulah. Ya. Okey, kemudian campuran tersebut dibiarkan sehingga 30 minit dan pemerhatian dicatat. Jadual awak kena buat macam ni. Penjadualan data ringkas macam ni. Bika ada A, ada B. Kemudian pemerhatian. Itulah. Inilah contoh
kalau ada eksperimen yang meminta awak membuat huraikan satu eksperimen untuk mengkaji. Bayangkan kalau awak tak pernah baca, tak pernah apa, memang tak tahu ya. Jadi dari sini cikgu dedahkan awak macam mana cara. Awak kena ingatlah, ya, tujuan, kena pasti pemboleh ubah, radas, prosedur, okay, penjadual data. Barulah awak dapat 10 markah di situ ya, kertas 2 bahagian C. Okey, seterusnya sikit lagi ya. Okey, pembakunan getah. Okey, jadi dia kata pembakunan. Perkataan basic dia kan. Balkun lah. Okey, jadi dia kata sifat semula jadi. Okey, sifat semula adalah dia tak sesuai jika digunakan untuk membuat bahan seperti tayar kenderaan. Nah, tak tahan. Tak boleh ya, tak sesuai lah. Bahaya tayar kenderaan jika dia, sebab dia lembut dan tidak tahan haba. Jadi dia kata bagaimanakah sifat getah asli ni dapat ditingkatkan untuk dijadikan sebagai bahan yang sesuai untuk membuat pelbagai jenis barangan. Jadi kita buat proses pembalkunan getah ialah proses di mana membaiki sifat getah dan menjadikannya lebih kuat. Namanya pembalkunan getah. Okey. Tapi apakah itu pembalkunan? Pembalkunan ni ialah proses pemanasan getah dengan sulfur. Okey, ada sulfur di sini. Okey, jadi dia kata bagaimanakah proses pembalkunan ini? Jadi dia kata melalui proses pembakunan ini, atom atau sulfur ditambahkan ke dalam molekul-molekul terbakun. Ini sebenarnya polimer. Polimer ni yang cikgu cakapkan sebelum ni ialah yang dia polimer rantai, rantaian polimer getah. Jadi bila kita tambahkan sulfur, dia jadi macam ni. Rantai polimer getah asli, dia jadi macam ni lah. Jadi ini ialah rantai silang sulfur. Ada wujud di sini ya. Okey. Jadi dia kata ciri-ciri getah terbulkan. Terbukan struktur molekul bagi getah terbukan ni mempunyai ikatan antara rantai polimer getah. Okey. Atom-atom sulfur akan ditambah menghasilkan rantai silang. Okey. Antara rantai polimer getah ni. Ini rantai silang lah. Ada SS ini ya, ada sambung macam tu. Jadi dia kata apabila daya dikenakan, rantai polimer getah terbuka ni akan sukar menggelongsor. Dia macam ikat lah. Ha, kan, nampak kat sini dia macam mengikat ya. Maksudnya molekul getah terbuka sukar diputuskan. Itu tujuan ni sulfur ni, kita tambah sulfur ni. Bila kita bakar dia, ialah api yang tak berapa kan, tak ni, dia tahan lah, tahan haba lah maksudnya ya. Okey, jadi maka dia kata getah terbakar vulkan ni adalah lebih keras dan mempunyai ketahanan terhadap haba yang tinggi. Jadi dia kata sesuai lah. Jadi dia kata ciri-ciri getah terbakar ni, okey, yang pertama dia keras dan lebih kenyal. Kedua, dia ialah penempat elektrik yang baik. Ketiga, dia tidak telap terhadap cecair dan udara. Keempat, dia tahan terhadap haba. Okey. Kelima, tidak balas dengan asid dan alkali. Dan yang seterusnya, yang keenam ialah tidak mudah teroksida di udara. Okey. Itu ialah ciri-ciri getah terbukanya. Okey, getah terbuka sesuai digunakan untuk apa? Untuk membuat tayar kenderaan. Bila kita tengok je tayar kenderaan ayah kita, kita nampak ini ialah getah terbuka. Ilmu baru kita pada hari ni kan. Lepas tu tengok pula sarung tangan mak kita guna ya untuk berkebun ke untuk apa ke, kita cakap ni getah terbuka. Macam tu ya. Lepas tu kita yang paling dekat dengan kita kan, okey, tapak kasut. Semua orang ada kasut kan. Okey, jadi kita tengok je tapak kasut. Ini cikgu Desi cakap tadi kan, ciri-ciri getah terbulkan. Ya, maksudnya benda-benda macam ni, size ni dia di sekeliling kita ya. Maksudnya kita dekat je
dengan saiznya, saiz di hatilah maksudnya macam tu. Jadi cuba ulang, getah terbuka ni sesuai digunakan untuk membuat tayar kenderaan, sarung tangan getah dan tapak kasut ya. Okey, sikit lagi ya, sikit last ni, last ha. Okey. Okey, ciri-ciri 5 minit lagi ya. Okey, jadi dia kata mengapa kerana getah lebur yang rendah dan sangat lembut. Bahayalah. Ya. Ya, takat lebur yang rendah lepas tu lembut pula eh. Bayangkan ya. Accident nanti ya. Jadi tak sesuai. Okey, namakan proses yang menjadikan getah asli menjadi lebih kuat dan keras. Pemvulkanan. Pemvulkanan eh, baku eh, pemvulkanan. Okey. Apakah yang dimasukkan dengan proses pemvulkanan? Okey, proses pemanasan getah dengan sulfur. Kata kunci dekat sini. Pemanasan getah dengan sulfur. Tambahkan sulfur. Jadi rantai tadi kan. Rantai yang diikat tadi ya. Okey, jadi apakah unsur yang ditambah dalam proses pemvulkanan getah? Okey, sulfur. Ingat eh, sulfur tu tambah ke dalam getah ni tadi ya. Menjadikan namanya pemvulkanan ya. Okey, nyatakan 6 ciri getah tervulkan. Okey, 6 ciri-ciri yang cikgu dah sebutkan tadi. Okey, cikgu ulang. Keras dan lebih kenyal, tidak mudah teroksida, tidak bertindak balas dengan es gelap terhadap cecair dan udara. Ciri-ciri yang baguslah. Ya, yeah, ditambah baik ya. Okey, bandingkan takat lebur bagi getah asli dengan getah terbukan dan terangkan. Kena terangkan pula kan. Okey. Dia kata takat lebur bagi getah terbukan lebih tinggi berbanding getah asli. Kerana getah terbuka mempunyai rantai silang sulfur, kata kunci kat sini. Rantai silang sulfur, terbayang dah gambar rajah tadi kan. Dan memerlukan haba yang tinggi untuk memutuskan ikatan. Okey, seterusnya, nombor 7. Bandingkan kekuatan. Kekuatan bagi getah asli dengan getah terbuka dan terangkan. Getah terbuka lebih kuat berbanding getah asli kerana getah terbuka mempunyai rantai silang sulfur dan menyukarkan lapisan molekul getah daripada menggelongsor apabila daya dikenakan. Nah, ni dia. Dikena awak boleh lukislah ya, rantai silang sulfur. Ni. Pentingnya maksudnya ni last ya, nyatakan 3 contoh bagi getah terbukan, tayar kereta, sarung tangan getah dan tapak kasut. Okey, bila dengan ini, okey, berakhirlah sesi pembelajaran kita pada hari ini. Okey, diharap anak-anak dapat okey dapat faham dan mengikuti apa yang cikgu terangkan tadi. Okey, oleh itu sekian saja untuk kali ini. Okey, sebelum tamat kita nak ambil gambar ya. Gambar yang membuktikan awak ada masuk kelas ni ya. Anak-anak yang cemerlang. Okey, insya-Allah akan berjaya dunia dan akhirat. Jika awak ada tak ada kekangan, awak masuklah. Ya, masuk kelas. Boleh? Offline. Ya, PM cikgu minta bahan. Ya, yang penting awak belajar dan terus belajar. Jangan putus asa ya. Cikgu doakan yang terbaik untuk awak bertiga ni pada hari ini ya. Buah hati cikgu. Okey, terima kasih semua. Jumpa lagi esok. Bye-bye. Bye-bye. Okey. Terima kasih. Alamak, tak sempat ada kabar. Okey, bye. Okey, terima kasih. Bye.